Terima kasih Redwin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perkembangan COVID-19 di Sabah. Pejabat Kesihatan Kawasan Tawau dan Pejabat Kesihatan Kawasan Sandakan telah mengenal pasti kesemua kontak pesakit COVID-19 yang dikesan positif di Sandakan dan Tawau semalam. Pengarah Kesihatan Negeri, Datuk Dr Christina Rudi dalam satu kenyataan berkata, kesemua kontak dikehendaki menjalani saringan. Setakat 11 Ogos lalu, 763 ujian telah dijalankan menjadikan jumlah kumulatif ujian bagi negeri Sabah 157,984. Terdapat 5 sampel positif iaitu 4 sampel kes baharu dan 1 sampel ulangan. Sehingga kini, 1,086 individu masih menjalani kuarantin di 11 pusat kuarantin beroperasi seluruh negeri. 104 premis diperiksa oleh Inspektor Kera dan Perundangan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS bersama agensi lain dalam operasi bersepadu Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan pada Selasa dan tiada pelanggaran dilaporkan. Sempena minggu pemakaian pelitup muka 7 hingga 14 Ogos, Datuk Dr Christina mengingatkan orang ramai supaya memakai pelitup muka dengan cara yang betul, terutama ketika berada di ruangan yang sesak atau sempit. Dalam perkembangan lain, satu kes kolera dilaporkan di Kota Kinabalu semalam, menjadikan jumlah keseluruhan kolera di Sabah 90 kes, dengan 59 kes bergejala dan 31 kes tidak bergejala. Sempurna kekal mencatat tercatat kes tertinggi iaitu 47 kes diikuti Kota Kinabalu 16, Kuna 10, Tawau mencatat 5 kes, Beaufort 4, Putatan 3 dan Kinabatangan 2. Manakala Tuaran, Sipitang dan Lahad Datu masing-masing 1 kes. Jabatan Pendidikan Negeri Sabah berpuas hati dengan pematuhan prosedur operasi standar SOP di sekolah dan pelajar yang terlibat menduduki peperiksaan sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM semester 2 bagi tahun 2020 yang bermula semalam. Pengarahnya, Dr. Mistrin Radin berkata pemantauan mendapati pelajar mematuhi SOP peperiksaan dan SOP yang ditetapkan pihak berkuasa saya berpuas hati ya. persediaan mereka cukup bersedia mematuhi SOP yang ada dan kita harap um, pelajar-pelajar calon-calon STPM itu dapat mengikuti peperiksaan dengan dengan selesa lah, selesa dan selamat. Beliau ditemui pemberita RTM selepas meninjau pematuhan SOP peperiksaan STPM di Sekolah Menengah SM Lok Yuk Likas, Kota Kinabalu. Sementara itu, Pengetua SM Lok Yuk Likas, Laudis Mary Batin berkata, pihaknya dengan kerjasama Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG sekolah tersebut membuat persiapan awal bagi memastikan SOP yang ditetapkan dipatuhi pelajar. Dalam lebih kurang seminggu lah sebelum peperiksaan itu bermula sebab kelas tu diguna pakai juga ya sebelum ini penglibatan memang daripada guru-guru dan juga PIBG. Peperiksaan STPM Semester 2 bagi tahun 2020 melibatkan 8,462 calon sekolah kerajaan dan 10 calon persendirian yang menduduki peperiksaan itu di 102 pusat peperiksaan seluruh negeri. Operasi mencari dan menyelamat SAR hari kedua kanak-kanak lelaki Asmin Abdullah 8 tahun yang hilang di Sambar Buaya di Kampung Muhibah hujung Kinabatangan masih diteruskan setakat pukul 3.30 petang tadi tiada sebarang penemuan dilaporkan. Menurut kenyataan pegawai Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kinabatangan, Kapten Ahmad Roslan Mohammad Kamil, kawasan pencarian kini diperluaskan kepada 5 km daripada lokasi kejadian. SAR disertai 45 orang termasuk 28 anggota penyelamat dari APM, PDRM, JBPM dan penduduk kampung. Turut digerakkan dalam operasi ini bot bomba, Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah dan Sawit Kinabalu Estate. Semalam mangsa dilaporkan mandi dan menurunkan perahu di tebing sungai itu bersama ayahnya sebelum disambar reptilia tersebut sebandai pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga. Dua remaja lelaki yang terbabit dalam 12 kes curi dan pecah rumah di dua lokasi perumahan di daerah Tuaran sejak tahun lalu akhirnya tumpas dalam satu serbuan di sebuah rumah tidak bernombor di Jalan Telipok Lama Tuaran Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Tuaran DSP Muhammad Hamizi Halim berkata kedua-dua suspek berusia 15 dan 16 tahun itu ditahan hasil risikan polis susulan laporan mangsa di Taman Telipok Ria dan Taman Taman Sri Rugading Tuarar. Menurut DSP Muhammad Hamizi, hasil pemeriksaan di rumah suspek, polis menemui tiga televisyen, satu tong gas, kipas angin, telefon bimbit dan dua jam tangan. Kedua-dua suspek tempatan itu tidak bersekolah dan pertama kali ditahan namun salah seorangnya didapati positif dadah jenis syabu. Dalam kenyataan media di tuaran, DSP Muhammad Hamizi berkata, bermula Januari hingga Julai tahun lalu, sebanyak 41 kertas siasatan dibuka membabitkan kes pecah rumah dan dengan penahanan dua suspek itu, bahagian siasatan jenayah IPD Tuaran berjaya menyelesaikan 12 kes. Kes tersebut termasuk laporan berhubung kes pecah rumah di Taman Telipok Ria yang dilakukan oleh kedua-dua suspek berkenaan. Kegiatan suspek itu biasanya dilakukan ketika penghuni keluar bekerja atau pulang ke kampung. DSP Muhammad Hamizi berkata kedua-dua suspek ditahan mengikut Seksyen 457 Kanun Kesiksaan. Sabit kesalahan tertuduh boleh dihukum penjara sehingga 14 tahun serta dikenakan denda atau sebat. Baik sekian berita dari Sabah petang ini. budaya norma baru pandemik COVID-19 belum berakhir. Kembali ke Angkasa Puri. Silakan Radwin.